Okey. Sekali lagi selamat malam semua kepada anda semua. Saya Puan Farah, nutritionist SNM Marketing, dan malam ni kita ada satu topik yang just simple yang semua orang tahu berkenaan dengan sesama, batuk, jangkitan virus, influenza dan macam-macam lagi. Betul tak? Okey. Dan malam ni kita nak ulas sedikit bagaimana kita boleh jauhi dan juga nak redakan keadaan sesama batuk kita sekarang. Dan juga sekarang ni cuaca yang mudahkan kita senang rasa batuk, okey. Senang debu-debu datang masuk dekat dalam hidung kita, buatkan hidung kita gatal, okey. Kita rasa pedih tekak. Apa lagi musim panas selalu berlaku, panas badan, okey. Macam mana kita nak legakan setengah simptom yang berkaitan bukan saja mengenai jangkitan virus, okey, batuk, okey, dan tersebarnya virus dalam musim panas ni, tapi juga untuk bantu badan kita lega dengan sifat dahaga, betul. Okey, dan macam mana tips untuk kita sebenarnya dalam musim panas ni bagi setengah orang lagi anak-anak lah, budak-budak dan juga orang tua, dia susah nak minum air, betul tak? Mereka ni ada kecenderungan yang susah nak ambil air kosong sedangkan musim panas dan golongan ni biasanya mudah kena heat stroke. Jadi macam mana nak bantu mereka minum air, okay, nak legakan keradangan kat dalam badan, okay. Semua ada dalam topik malam ini. Okay. So, kita pergi kepada next slide lah. Okay, kita fahami dulu sesama. Apa tu sesama? Okay. Selalu kita tahu kan alah sesama datang dah serang dah. Kita pun get ready lah. Okay. Since COVID kan kita sentiasa partikular. Kita sentiasa ambil perhatian apa jenis sesama yang kita hidapi. Betul tak? Adakah ianya berkaitan jangkitan, okay, ataupun berkenaan dengan COVID ataupun yang paling orang takut sekarang lah influenza. Betul tak betul? Siapa baru-baru ni ada terkena influenza? Cuba type di chat box. Okay. Ada tak? Ada. Semua sihat. Syukur. Alhamdulillah. Okay. Kalau semua sihat, bagus. Okay. Sebab influenza antara kita panggil jangkitan yang viral juga berlaku sebelum ni. Okay. Jadi jangkitan ni menyebabkan kesakitan pada abdomen. Tapi kawan ada kena Lin cakap. Betul. Okay. Dia akan menyebabkan kesakitan pada abdomen kita, radang tu agak kuat. Bukan pada sistem pernafasan tapi badan kita. Dan ini menekan kita, demam terlalu tinggi 38 hingga 40 darjah Celsius. Itu antara kesan influenza. Siapa yang buatkan influenza ni? Siapa yang buatkan kita kena sesama influenza? Of course lah, virus influenza A atau B. Okay. Dan untuk pengetahuan sesama ni adalah penyakit pernafasan berjangkit yang disebabkan oleh virus influenza yang menjangkiti hidung kita, tekak dan kadang-kala paru-paru kita. Kadang-kala. Maksudnya apa? Okay, untuk kanak-kanak dan orang, okay, dia boleh menyebabkan penyakit ringan hingga teruk. Dan ada kalanya boleh sebabkan kematian. Ini yang berlaku pada orang tua-tua lah. Pernah dengar tak kematian akibat radang paru-paru yang biasanya berlaku, dan itu antara top 3 ke top 5 punca kematian di kalangan orang-orang tua juga sebenarnya. Dia akan buatkan jangkitan paru-paru. Okey, start daripada influenza jadi radang jadi jangkitan jadi teruklah. Itu yang boleh sebabkan kematian. Okey, sebab sistem badan kita telah dilemahkan oleh virus ini. Okey, dan untuk pengetahuan juga tak semua sesama demam sesama disebabkan oleh virus influenza. Yang mana kadang-kadang kita sesama sebabkan alergik, sebabkan apa lagi? Persekitaran yang berdebu dan berhabuk, betul tak? Jadi bukan semua virus, okay, influenza boleh sebabkan demam ataupun bukan semua sesama datang daripada virus influenza. Itu pun sama jugalah konsepnya. Dia boleh jadi macam-macam. Dan kebanyakan orang yang menghidap demam sesama ni sembuh tanpa ubat antiviral. Hanya perlu rehat, ambil air cukup, okay? Ambil ubat-ubat atau suplemen untuk kurangkan gejala. Okay? Dan juga simptom sesama, apa dia, selalu kita akan rasa demam atau rasa demam menggigil. Batuk, sakit tekak, hidung berair atau tersumbat, sakit otot atau badan. Dapat sekali sakit kepala package, keletihan,
Setengah orang mungkin alami muntah dan cerit-berit walaupun ini lebih biasa berlaku pada kanak-kanak berbanding orang dewasa. Okey, jarang sekali dewasa dia akan dapat cerit-berit atau muntah. Okay, biasa orang tua atau kanak-kanak lah. Dan adalah penting ambil perhatian tak semua orang yang sesama akan demam. Ini biasa berlaku kat dewasa, kita perasan sendiri kan, bila sesama kadang-kadang tak ada demam pun tak tahu baik. Okay, dalam tempoh berapa lama sesama ni, okay, dan demam sesama ni kita panggil lah influenza jangkitan ni akan menyerang, dia ada incubation period. Untuk demam atau sesama biasa, di dalam tempoh 24 jam kita dah boleh rasa dia punya simptom lah. Okay. Untuk jenis influenza, dia ada sampai 1 ke 5 hari kita panggil incubation period dia. Dia barulah simptom lain semua keluar selepas itu. Macam mana kita boleh dapat sesama atau sesama serang kita? Okay. Sesama flu kita panggil dalam bahasa Inggeris lah. Okay. Virus memasuki kita punya sistem pernafasan. Daripada mana datang? Virus ni adalah dari persekitaran kita. Kat mana-mana boleh ada. Okay, kalau orang dekat hujung dalam berapa meter, okay, dalam 10 meter daripada kita bersin dengan kuat pun boleh sebar sampai kat kita. So ada kajian juga dia cakap kalau orang bersin dalam lingkungan 1 kilometer pun dia punya virus boleh merangkumi kawasan 1 kilometer. Bayangkan. Okay. Jadi sebenarnya penting untuk kita jaga kebersihan lah bila kita kena sesama, tak nak jangkitkan orang lain, bila kanak-kanak dengan orang tua, pakai mask, cuci tangan, okay. Apa lagi yang perlu? Gunakan tisu untuk buang hingus sesama tadi, okay. Dan jangan simpan tisu. Jijik kan? Okay. So dekat tisu ada kuman, jadi tisu tersebut perlu dibuang ke dalam tong sampah dengan segera. Kalau boleh bertutup, jangan tong sampah terbuka. Macam-macam. Sebab apa? Virus sesama ni boleh tersebar dalam keadaan terbuka. Kalau kita letak tisu dalam sampah tu, udara cuaca kita panggil cuaca sekarang tengah panas kan, mungkinlah sampai kering lah kita punya tisu, hingus dekat tisu tadi tu, dan virus boleh tersebar. Mungkin orang lain terpegang masa nak buang sampah pun boleh jadi bahaya. Okay? So kena pula dengan orang yang sentiasa demam sesama batuk, yang itu memang dia punya kita panggil trademark dia. Kalau kerja ke pekerja ke atau kawan-kawan ke budak sekolah ke, kadang-kadang dia senang sesama batuk demam kan, imun demam. Okay? Jadi setahun berkali-kali lah dia kena. Kesian, kadang-kadang dia akan menyebabkan masalah pernafasan. Okay, bila virus dah masuk, nombor 2, dia mereplikasi. Ini menyebabkan saluran pernafasan kita membengkak. Itu yang jadi batuk. Okay? Itu yang jadi sakit tekak dan keradangan berlaku. Okay? Bila dia dah masuk ke dalam saluran pernafasan kita ni, dah tekak kita. Itu yang tiba-tiba kita, okay? Dan ianya akan masuk ke saluran darah. Masuk saluran darah, simptom pertama pun muncul. Okay? Dan biasanya sesama biasa ni dalam 24 jam lah kita boleh rasa. Okay? Mungkin tiba-tiba kita punya hidung kita automatik lah, sistem imun kita dah berjalan, terus ada lendir, mengalir terus, kita berhingus sepanjang masa, okay? Lepas tu sakit kepala, demam, okay? Itu maksudnya virus dah masuk dekat dalam sistem peredaran. Dan zaman sekarang orang ada beritahulah perbezaan ataupun kita telah ada kesedaran lah mengenai influenza juga. Sebab baru-baru ni dalam tahun lepas lah, dalam hujung pertengahan hingga hujung tahun, ramai yang telah dijangkiti influenza. Okay. Dan demam sesama biasa adalah begini. Ini dia perbezaan macam mana influenza atau flu. Okay. Yang mana demam tinggi melebihi 38 darjah Celsius. Biasanya sampai ke 40 boleh jadi. Okay. Untuk demam sesama biasa, biasanya kita demam, kadang-kadang tak. Okay. So bergantung pada kekuatan badan individu lah. 2, gejala letih lesu ni, demam biasanya kita rehat je, kita rasa macam dia berlaku dekat area muka kita, kepala kita saja dan hidung kita. Okay, tapi untuk influenza, dia boleh jadi letih sangat. Segala bahagian badan kita macam dicucuk-cucuk sakit lah. So sebab apa? Sebab antibody kita tengah melawan virus tadi, influenza yang telah masuk ke dalam sistem badan kita. Sakit otot dan sendi, okay, untuk sesama jarang kita sakit teruk lah, melainkan kita sentiasa bersin, betul tak? Kalau bersin, kita punya abdomen kita semua akan terasa cramp, okay, sebab kita perlukan
muscle, otot-otot daripada badan kita tadi untuk tolak keluar kita punya bersin tadi, okey. Ataupun batuk. Kalau influenza, okey, dia boleh kita dapat rasa sakit sendi, otot tu boleh sampai ke tahap teruk. Okey, batuk. Biasa sesama biasa yang kita hadapi lah. Okey, tak ada atau ringan. Berbanding dengan influenza, batuk boleh jadi teruk, batuk macam tak ada kahak. Okay. Kemudian dah lama-lama dalam 14 hari, 7 ke 14 hari baru nampak simptom ada kahak. Okay. Dan juga hidung berair dan berhingus. Untuk sesama, kalau itu adalah teruk. Okay. Teruk untuk sesama biasalah. Itu memang kita akan hadapilah. Itu sebabnya bila kita tak tahu sesama biasa ke kan, dia punya perbezaan adalah bila sesama biasa dia macam berlaku kat sekitar wajah kita je. Dekat bahagian kita punya sinus. Okay, tapi influenza sampai pada badan kita semua itches atau sakit. Okay, dan juga bersin. Untuk influenza kerap bersin. Okay, demam sesama tak kerap, meleleh je. Okay, dan juga sakit tekak. Kebanyakan influenza memang ada sangat teruk sakit tekak. Okay, sakit kepala, influenza ada individu yang ada sakit kepala, ada yang memang dah terlalu lesu sampai tak tahulah sakit apa dah. Okay, kepala sakit ke badan sakit. Okay. So boleh jadi macam-macam. Okay, dan punca untuk influenza, kita ada influenza A, B dan C. Okay, untuk demam biasa atau sesama biasalah. Okay, biasanya kita dapat daripada adenovirus, rhinovirus, okay, parainfluenza virus, coronavirus, okay, dan macam-macam lagi. Okay, so ini dia perbezaan influenza dan sesama. Kalau ada yang tengah sesama atau mungkin tak pasti kenapalah saya sakit tekak terus sangat sambil sesama, mungkin anda terkena influenza. Okay, dan punca sesama dan kita dapat influenza ni adalah pertama sekali badan kita memang lemah lah. Okay, imun kita tak kuat. Okay, apa jadi bila imun tak kuat, tak cukup vitamin C dalam badan, kita tak cukup makan nutrisi yang baik lah senang cakap. Okay, yang mana penting untuk kita bina, kita panggil pertahanan dalam badan kita, dia akan buatkan kita terkena sesama. Okay, kadang-kadang sesama tu boleh jadi keterukan ni sampai influenza pula. Okay. Sebab apa, badan dah lemah, baru kena sesama, tiba-tiba orang jiran kita ada influenza, bersin punya kuat kan, kita jadi individu yang lemah imun ni memang tak payah cakap lah, senang. Setahun berkali-kali lah dia boleh terkena sesama, demam, batuk, influenza semua. Okay. Dan juga cara hidup. Kalau kita tak jaga kebersihan, okay, kita tahu yang kita ni mudah terkena jangkitan, tapi kita tak nak guna sanitizer, kita tak nak buang kita punya tisu hingus kita yang selama ni kita dah pakai, okay, sampai datang balik ke sesama kali kedua pula kita kena kan, okay? Sebab kita simpan tisu tu dekat dustbin atau tong sampah yang sama, kita lalu lalang, virus tu masih ada lagi. Okay, jaga kebersihan lah, cara hidup pun penting. Okay, tubuh memang ada toksin yang banyak. Ini pun ada kaitan akan membuatkan lemah sistem imun. Sebab badan kita sendiri tak dapat detect mana benda asing atau benda jahat, okay, mana yang baik. Jadi banyak sangat toksin dia akan block sistem kita daripada menghasilkan kita panggil tentera imun dia lah. Okay. Iaitu sel darah putih, okay, yang membantu untuk makan virus tadi dan bersihkan sistem kita daripada jangkitan virus. Okay. So pengambilan makanan berlebihan, makan makanan ringan, makan makanan segera, okay, ini semua tak membantu badan kita kuat lawan penyakit. Yang membantu badan kita kuat lawan penyakit sesama, jangkitan influenza, demam, batuk, okay, jangkitan virus umum yang kita tahu, okay, adalah sumber sayur-sayuran dan buah-buahan. Itu dia. Okay. Kalau kita demam sesama tapi kita nak makan Maggi lah, jangan harap boleh baik. Okay. So ada pula Maggi zaman sekarang kan, tiba-tiba ada claim tinggi vitamin C, menipu je tu. Okay. So jadi kena ambil buah-buahan dan sayur-sayuran lebih. Okay. Mana nak dapat buah-buahan dan sayuran lebih? Okay. Sebab bila sesama ni kan selera makan hilang. Hidung kita berlendir je, tak boleh nak makan. Okay. Mana nak dapatkan? Carilah suplemen segera. Okay. Sebab bila anda kena demam, batuk sesama, okay, atau jangkitan virus ini dan juga influenza, okay, dia boleh sampai 21 hari
Bayangkan dalam tempoh hari pertama sampai hari 21 tu kita memang tongkang terbalik lah. Okay, duduk tak kena, makan pun tak selera. Okay, dan kita tak ada bantuan. Okay, untuk dapatkan zat yang baik. Sebab bila kita dapat penyakit ini, apa yang penting adalah pemakanan. Kita top up vitamin C kita dalam badan. Yang biasa umum tahulah pengambilan vitamin C akan bantu melegakan dan mempercepatkan penyakitan virus dan influenza tadi. Okay. So itulah dia dua makanan yang patut kita ambil. Okay, sayur dan buah. Kalau tak ada, cari suplemen yang mudah. Jus buah. Okay, dan macam-macam. Okay. Lepas tu merokok. Merokok dia akan buatkan kita punya radikal bebas dalam badan tinggi. Itu akan buatkan kita lagi senang, sakit tekak, senang virus tersebar dalam badan. Okay? Itu dia. Dan juga pengambilan alkohol pun sama jugalah, dia akan tinggikan radikal bebas. Pencemaran udara, ni yang akan buatkan kita sesama yang bukan jenis virus tadi. Okay? So dia akan buat alergi, datang alergi dan sesama tu akan berlarutan. Ada sampai sebulan, ada sampai 2 bulan, ada sampai dia jadi apa kita panggil resdung. Okay, jangkitan sinus yang teruk. Okay. Lepas tu keadaan hidup yang buruk. Okay, sebab ada pencemaran dalam rumah sendirilah. Okay, yang mana mungkin datang daripada habuk rumah tak bersih. Okay, itu semua dia akan berulang-ulang kita dapat jangkitan. Okay, dan virus tu dia tak ada kitaran yang baik. Dia, rumah kita tak ada kitaran udara yang baik. Virus kedap. Dia duduk dalam tempat kedap, kita akan berulang dapat. Okay. Jadi bukan saja imun, macam-macam lah. Dan juga persekitaran profesional yang tercemar, doktor lagi. Okay. Orang yang buat kerja pembersihan atau pekerjaan yang memang mereka perlu buat kerja pembersihan, mana memang terdedah pada tisu-tisu, mask, orang-orang yang dah pakai yang bersin semua kan, kita paksa pegang, okay, terpegang. Okay, itu akan buatkan kita senang dapat jangkitan. Okay. Dan juga pengambilan ubat-ubatan borong dan banyak lagi pengambilan ubat-ubatan yang tak terkawal. Okay. Dan juga suplemen-suplemen yang kita panggil boleh menjejaskan kesihatan. Ada suplemen yang tak sesuai untuk individu yang lemah imun, sebab dia akan tambah toksin dalam badan. Okay. Tapi suplemen SNE semuanya adalah jenis sumber tumbuh-tumbuhan. Okay, jadi dia tak akan menyebabkan overdose. Okay, bila overdose itu yang kita dapat penyakit terbalik pula. Okay, patut kita sihat jadi kita dapat penyakit. Okay, starting adalah kita kena sesama sebab imun kita lemah. Okay, dan juga jarang bergerak. Mungkin sebabkan kita memang OKU. Okay, ataupun kita punya minat suka duduk saja, pekerjaan kita duduk, contoh tukang jahit, okay, apa lagi gamers, okay, dan macam-macam lah tiktokers, okay, sebab apa akan spend setengah hari duduk saja tak ada pergerakan. Sebab apa? Salah satu teknik untuk kuatkan badan kita daripada jangkitan sesama, okay, dan influenza atau virus, okay, adalah dengan cara bersenam. Tak bersenam, tak bergerak, macam mana nak hasilkan sel yang sihat? Macam mana nak hasilkan kita panggil sel yang baik untuk lawan virus? Itu antara tips dia lah selain daripada pemakanan. Okay. Lepas tu keletihan fizikal dan mental stress. Kombinasi stres memang akan buatkan badan kita tak dapat lahirkan atau kita panggil keluarkan lebih banyak sistem imun ataupun ejen imun lah untuk melawan penyakit. Okay. Dan siapa yang berisiko kena sesama, okay, influenza, penyakitan virus, kanak-kanak, warga tua, okay, tubuh yang lemah akibat penyakit sedia ada, contoh memang ada penyakit kencing manis, okay, iaitu individu macam ni lah, individu dengan masalah jantung dan puas pinggang serta mereka yang ada masalah lelah atau asma. Okay. So ini semua individu yang berisiko besar. Okay. Kita panggil dapat keterukan akibat sesama je. Macam awal-awal tadi kan dia boleh jadi sampai kematian. Okay, so yang ini kita perlu beri perhatian lebih dan kena ada satu tahap di mana kita kena perhati simptom mereka dan perlu dibawa ke hospital segera. Sebab apa? Sebab mungkin dah kahak dah penuh, lendir dah penuh dekat dada. Okay, nampak tadi kan macam mana virus masuk daripada hidung. Okay, lepas tu dia pergi ke tekak, pergi ke paru-paru. Okay, bagi setengah orang kita dah lawan virus tadi dekat tekak kita saja. Yang tak tahan dia pergi ke paru-paru, masuk sistem peredaran darah, habis semua kita punya bahagian tubuh lain jadi
lemah, kita collapse sekejap sistem kita, okay, dia akan bangun balik. Okay. Jadi macam mana kita nak atasi masalah ni? Okay, macam mana kita nak kuatkan badan, nak bagi anak-anak, nak bagi mak ayah kita, atuk nenek kita semua kuat. Okay, dan nak cegah penyakit atau virus influenza tadi tersebar. Okay, dan menjejaskan kesihatan orang-orang yang kita sayang. Ini dia lah dengan pengambilan jus sibak booster. Okay, so sibak booster, tengok tulisan dia kat situ atau nombor dia 108, bukan kita suka-suka letak. Okay. Jadi sibak booster ni ada 108 jenis nutrisi dekat dalam ni sebenarnya. Termasuklah vitamin C, vitamin E. Itu sebabnya kita cakap dia adalah satu produk suplemen yang sesuai untuk atasi masalah lemah sistem imun. Okay, sebab dia ada padat nutrisi. Okay. Lepas tu dia ada nisbah zat yang seimbang dengan vitamin semua adalah semula jadi. Okay, sekejap ya, ada gangguan bunyi sikit. Okay, kita sambung semula. Dan juga nisbah zat dia adalah seimbang. Maksudnya vitamin C, vitamin E dan segala 108 nutrisi yang ada dalam dia tidak melampaui batas lah kita cakap. Bila kita ambil dia takkan overdose, dan dia juga jenis minuman yang mana dia ada ketersediaan nutrisi penting, terutamanya yang untuk melawan jangkitan virus dan influenza. Ini kelebihan sibak booster berbanding dengan kita panggil vitamin C dekat luar sana lah, yang biasanya kita jumpa semuanya dah dalam bentuk tablet, betul tak? Okay, lepas tu gamis. Okay, dalam bentuk gamis tu dia ada banyak gula sebenarnya. Dan saya nampak iklan terbaru lah produk daripada satu company ni, dia cakap dia punya gamis lebih baik berbanding gamis yang lain, tetapi masih ada gula yang tinggi. Okay, sebab gamis ni kita nak buat dia dalam industri lah, kita produce dia perlu ada flavor. Kalau kosong flavor orang tak boleh nak makan. Bayangkan kita makan plastik lah, kita rasa kan bila kita makan jelly atau gamis yang tak ada kemanisan, dia akan jadi lain. Okay, macam mana pun dia perlu palatable, boleh dimakan. Okay, kalau tak boleh dimakan, tak ada rasa, tak ada cukup gula, orang tak boleh makan, tak boleh jual. Okay, itu dia punya industri sekarang lah, macam mana dia nak bagi vitamin C kat kita, perlu manis. Okay, bayangkan kita punya gamis tadi kita bagi kat anak-anak ada gula tinggi. Okay, anak kita pula setahun sampai 5-6 kali kena sesama, sentiasa makan gamis. Okay, apa akan jadi pada dia punya badan? Mungkin dia ada lebihan gula dalam badan. Okay, dia boleh jadi kegemukan. Okay, dia boleh jadi masalah-masalah kesihatannya lain. Okay, itu antaralah produk yang ada dalam pasaran. Selain daripada itu, dalam pasaran ada bentuk tablet. Okay, yang keras tu, keras. Ada juga suplemen vitamin C yang perlu dilarutkan dalam air baru boleh minum. Perasan tak? So suplemen vitamin C yang begini sebenarnya dia punya kadar ketersediaan, bioavailability of nutrient dia atau vitamin C lah, dia memang claim untuk vitamin C sajalah kan. Okay, kandungan vitamin C dia dah berkurangan. Okay, mengikut masa sebenarnya. Okay, sebab masa dia proses pun dia dah hilang dia punya vitamin C. Okay, hampir 80% pun ada juga. Sebab tu anda perlu ambil tablet dia banyak. Okay. Dan juga ada jenis serbuk, tapi kadang tak sedap. Okay. Macam-macam jenis vitamin C dijual dalam pasaran. Tapi yang berproses, ingat ya, vitamin C yang berproses atau sintetik, okay, semuanya bukan baik untuk kesihatan. Okay. So bila kita ambil berlebihan, dia ada side effect juga. Mana antara side effectnya, okay, dia akan buatkan kita overdose lah vitamin C. So apa jadi bila kita overdose vitamin C? Macam-macam. Boleh jadi kita kram badan, kita muntah, sakit kepala, pening dan macam-macam lagi keterukannya lain. Okay. So untuk sibak booster, dia bukan semua kategori tadi. Dia bukan jelly, dia bukan gamis, dia bukan apa tablet. Okay. Dan dia dihasilkan oleh kilang yang ada 30 tahun pengalaman dalam penghasilan produk buah Sibaton. Okay, dia jadi jus pun dengan pengalaman daripada kilang kita, dia buat jus yang terbaik. Okay, apa yang anda dapat dalam tangan sekarang ni Sibaton, semua tu 100% tak ada gula, tak ada pewarna, tak ada pengawet. So 100% kita dapatkan dia
dan kita tak ada tambah air pun. Kita panggil non-concentrated fruit sibaton juice. Tidak concentrate lah. Kita packkan adalah bila kita dah perah, itulah dia bulat-bulat keluar. Jus sibaton itu yang kita packkan dalam kita punya pack sibaton kita, dan anda boleh direct semuanya ada kat situ, ketersediaan vitamin C. Bukan tu je, ada vitamin E, ada vitamin D, ada vitamin K dan macam-macam lagi. Okay, tu yang bestnya lah bila makan sibak booster ni. Sebab bukannya kita dapat vitamin C, kita dapat pelbagai lagi kombinasi vitamin yang sesuai untuk kesihatan kita. Okay, jadi kalau kita dalam keadaan sedang mengalami keradangan akibat batuk yang kuat, okay, sesemua kita berpanjangan sampai sinus, mata kita kena jangkitan sampai meleleh air mata kan, okay, mata jadi merah dan sebagainya. Okay, bila ambil sibak booster, dia akan cepatkan keadaan tu. Okay, ataupun dia akan cegah daripada kita dapat keterukan macam orang sesama lain. Okay, so kalau setengah orang biasa demam masa sesama, dapat sesama ringan pun dia demam. Okay, dengan ambil sibak booster, dia akan makin melegakan, okay, dengan cepat, dalam keadaan cepat lah. Tadi saya cakap sampai 21 hari kan dia boleh berlarutan, okay, dia akan kurangkan tadi, dia akan cepatkan legakan simptom tadi dengan baik. Okay, so untuk pengetahuan anda, apa kelebihan dia sibak booster ni? Okay, dalam ada 108 jenis bahan-bahan bioaktif atau nutrien dia. Okay, dan dia kaya dengan simpanan vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, vitamin B, juga dikenali sebagai sibaton ni juga dikenali sebagai raja vitamin C dalam dunia tumbuhan. Okay, dan ada antioksidan tinggi. Antioksidan ni penting untuk lawan keradangan, yang sakit-sakit tekak, okay, lepas tu batuk berterusan. Inilah dia macam mana kita nak lawan adalah melalui sibak booster. Okay, sebab kalau pergi farmasi untuk kita panggil settlekan semua keadaan ni, kita perlu ambil mungkin 2-3 ubat. Okay, kita perlu bayar, okay, dengan mahal. Okay, sebab apa, bila batuk kita cakap doktor kita ada batuk sikit lah, so doktor bagi ubat batuk. Okay, ataupun masa kita pergi farmasi kita bagi tahu apa nama, farmasis kita cakap kita ada batuk, kita ada sakit tekak, ada satu ubat sakit tekak, satu ubat batuk, lagi apa, satu ubat sakit mata sebab mata dah pedih sentiasa berair. Okay, apa lagi, ubat vitamin C, okay, doktor atau farmasis mungkin nak tambah vitamin D dan macam-macam lagi lah. Okay, dah ada satu kos yang besar hanya untuk settlekan sesama yang biasa. Tapi dengan sibak booster, kita ada nutrien aktif, maksudnya minumnya terus dia akan bertindak lah, okay, buat kerja terus, okay, dan paling mudah diserap sebab dia bentuk jus. Itu beza dia dengan ubat-ubatan lain. Okay, dan juga dia adalah 100% semula jadi, okay, kita tak ada tambah apa-apa bahan-bahan lain untuk tingkatkan kandungan vitamin C dia ke, tak ada. Okay, sebab dengan hanya satu pack saja anda telah dapat nilai vitamin C yang mencukupi untuk keperluan seharian. Tapi bila sesama batuk, demam, kena influenza, kena jangkitan virus, boleh dapatkan atau pemakan lebih sibak booster sehingga 3 pack bagi orang dewasa. Okay, so bila kita minum satu bungkus sibak booster, dia sama macam kita ambil 20 kali buah oren. Okay, dan vitamin E dia adalah seperti kita ambil 4 kali buah mangga, dan vitamin K dia dianggarkan seperti 2 kilo bayam. So banyak bahan-bahan dekat dalam sibak booster rupanya, okay, yang dapat membantu kita sihat dengan lebih baik, dan selain daripada tu dilengkapkan nutrisi badan kita. Kadang-kadang bila kita sesama kita nak makan, kita tak tahu nak makan apa, tak boleh masuk semua. Okay, sebab apa, selera tu bahagian hidung kita kan, kita punya hidung tak boleh bau makanan, so dia tak ada selera lah nak masukkan makanan kan. Okay, jadi kadang setengah orang mungkin boleh makan bubur kosong je, okay, tapi tak ada, bila bubur kosong dia hanya bagi tenaga, kita tak cukup nutrien, kena ada buah dengan sayur. Okay, dengan sibak booster anda boleh dapat nutrien yang diperlukan. Okay, dan juga manfaat selain daripada dia bantu kita legakan sesama jangkitan virus, influenza dengan cepat, dia pun bantu kuatkan sistem pernafasan kita. So bagi mereka yang mudah terkena asma, okay, so boleh amalkan sibak booster. Selain daripada itu memperbaiki fungsi imun, baik untuk kulit juga. Dia ada vitamin E dalam dia, baik untuk kelembapan kulit kita.
dia membantu penglihatan, okey, mencegah virus dan okey, kalau amalkan hari-hari kita boleh elakkan lah maksudnya, okey. So terbaik adalah amalkan setiap hari sebab dalam dia pun bukanlah terlalu tinggi vitamin C, okey. Dia adalah yang memang bersesuaian untuk kita amalkan setiap hari. Bila kita sesama, bila kita kena jangkitan virus influenza, kita cuma ambil lebih je. Itu je tips dia, okey. Sebab dan treat dia atau layan kita punya sebab booster seperti jus minuman biasa. Itu lagi sesuai jugalah bagi anda yang suka minum sejuk, kita galakkan letak ais, okey. Bagi orang setengah orang yang suka dia apa kita panggil keras lah, boleh masukkan dalam peti beku dan kemudian amalkan. Ini pun baik meningkatkan kita panggil selera anak-anak dan juga orang tua bila kita ambil sejuk lah kan, okey. Dan juga bila kita amalkan sebab booster ni, ianya akan bantu orang tua dan anak-anak ada kecenderungan nak ambil air kosong dengan lebih banyak. Okay. Sebab rasa kemasaman dia tu, dia akan trigger kita punya badan lah minum lebih banyak air kosong. Okay. Dan juga sesuai untuk siapa, sesuai untuk semua sebenarnya sebab booster ni. Okay. Daripada kanak-kanak usia setahun ke atas boleh amalkan dah. Okay. Sehingga ke orang tua. Jangan takut nak bagi dekat orang tua sebab apa? Kat dalam dia ada segala nutrien yang bagus. Kedua, dia bukan bentuk tablet. Okay. Ataupun jelly atau soft gel yang boleh buatkan tercekik kita punya mak, ayah, nenek kita. Okay. So jadi dia sangat selamat untuk diamalkan oleh orang tua. Okay, selain itu saya galakkan lagi satu kombinasi produk untuk cegah, okay, dan legakan keadaan sesama batuk, sakit tekak, jangkitan virus, influenza anda melalui produk yang lagi satu iaitu SNE capsule. Okay. So SNE capsule pun adalah produk Sibaton tapi kita hasilkan daripada minyak biji Sibaton. Okay. Yang mana bila biji itu bermaksud dia ada kepadatan nutrisi yang tinggi. Okay. So dekat situ apa nama? Dalam satu biji itu bayangkan kita dapat kumpulkan satu kapsul tu mempunyai beribu biji Sibaton. Okay. Yang mana bila kita combine kadar kandungan nutrien dia yang penting untuk melawan penyakit adalah sangat. Okay. Dan juga dia pun ada satu bahan yang kita panggil mucopolisaccarida yang baik untuk penghasilan sel baru. So kalaulah kita adalah individu yang atau orang tua lah, okay, dan bila kita terkena sesama, okay, sampai setengah orang kan dia sampai masuk hospital, orang tua-tua kan, okay, sebab apa? Jangkitan virus paru-paru, okay, sampai kena masuk ubat seminggu, okay. Dan juga bila dia balik dia punya badan dah susut, tak ada tenaga, okay. Lepas tu selera makan pun berkurangan sebab apa? Sentiasa kena on time ambil ubat jangkitan paru-paru, okay. Jadi apa yang kita boleh bantu adalah dengan bagi SNE capsule, okay. Anak-anak, kanak-kanak dan orang tua paling penting ambil kita punya SNE capsule. Dan SNE capsule ni adalah produk Sibaton juga yang mana produk ini sangat sesuai untuk melawan kita panggil radikal bebas. Sebab apa? Mana dia didapati berdasarkan kajian membantu menghalang radikal bebas lah. Okay. Itu pun berkaitan dengan kita yang kat bumi ni, radikal bebas terhasil daripada dalam tempoh kita batuk semua tu kan sekitaran kita bagi kita stres. Okay. Jadi tak sesuai untuk kesihatan kita sembuh cepat. Apa yang boleh SNE capsule buat, dia akan kita panggil neutralizekan lah segala radikal bebas tadi bagi badan kita lebih clear daripada tekanan daripada abundance atau pengumpulan radikal bebas tadi. Okay. Dan SNE capsule ni sangat baik sebab apa? Pun ada nutrisi penting dan bagus untuk legakan jangkitan atau sakit tekak tadilah. Sebab apa? Dia adalah jenis minyak, bila kita makan kan kita pecahkan, dia akan lalu tekak, dia akan legakan tekak, dia akan coat, dia akan lapiskan kita punya macam kulit dekat dalam tekak kita lah tu. Okay. So apa yang dia buat adalah daripada dia salut tu, dia akan kurangkan rasa gatal, okay, radang dan sebagainya. Okay. Apa yang contribute, apa yang membantu daripada SNE capsule untuk legakan keadaan tersebut atau radang tadi adalah daripada sumber
omega dia. Omega 3, 6, 9. Okay, dia pun ada omega 7. Okay. Dan juga kita ada banyak nutrisi lain yang akan bantu kecekapan sel kita dalam menghasilkan sel baru untuk kekuatan imun. So pengambilan jus buah sibaton dan juga minyak biji sibaton ini iaitu Sibak Booster dan SNE Capsule sangat baik untuk bantu kita jauhi sesama demam, batuk semua. Okay. Mudah je kan kombinasi dua ni. Yang batuk teruk paling mudah nak legakan batuk tadi adalah amalkan satu lagi produk kita SBE. So dia akan, dan juga bila makan tu kemam dulu dia akan bagi kita punya tekak lagi lega. Okay, sebab SBE adalah minyak buah ni lagi kuat dia punya bantuan untuk sakit tekak dan orang yang kuat batuk tadi. Okay. So boleh ambil SNE, Sibak Booster dan juga SBE 3 ni. Okay, apa-apa produk Sibaton memang bagus untuk kita punya keadaan bila terkena influenza, demam, batuk, sesama. Okay. Dan manfaat SNE Capsule dia bantulah paling penting adalah imun kita. Okay, dan bantunya toksik. Okay, apa-apa virus tadi dia akan dengan cekap akan engulf lah, dia ada proses dia kita panggil. Okay, dalam badan dia akan makan virus ni, akan buang. So senang je. Okay, itu cara dia memang daripada segi kajian lah. Okay, dan juga tips pengambilan. Macam mana nak ambil SNE dengan Sibak Booster. Okay, kanak-kanak 1 hingga 3 tahun sebenarnya boleh dapatkan nasihat pengambilan Sibak Booster. Okay. So tengok keadaan, kita akan tengok keadaan dia lah. Dan juga sebenarnya dari segi vitamin C kita akan pertimbangkan berat badan dia juga. Okay. Jadi boleh kontak mana-mana nutritionist untuk dapatkan ketepatan lah pemberian Sibak Booster. Untuk SNE Capsule boleh amalkan 1-2 kapsul sehari lah 1 hingga 3 tahun. Okay. Kanak-kanak 4 hingga 12 tahun pun boleh amalkan lah sehingga 1 pack Sibak Booster sehari. Okay. Dan juga SNE Capsule macam nak amalkan, dia boleh amalkan minimum, dia boleh ambil lebih daripada tu sebenarnya, satu pagi, 1 malam. Dan juga kalau dia nak legakan kanak-kanak ni semua macam nak bagi dalam keadaan guna sudu ke, guna shrink ke, okay, untuk kanak-kanak 4 hingga 12 tahun yang mungkin dia tak selesa lah. Dan 1 tahun ke atas, okay, hingga 13 tahun ke atas, 1 hingga 3 pack Sibak Booster sehari. Sehingga dewasa lah maksudnya, sehingga orang tua. Okay. Iaitu boleh ambil sehingga 3 kali ganda dos harian. Okay. So nak ambil lebih daripada tu pun tak ada masalah. Okay, ada customer suka tanya saya lah, saya nak makan banyak-banyak Sibak Booster ni. Okay. Sebab apa? Sebab vitamin C dia nak dapat lebih. So boleh ambil banyak, tak ada masalah. Tapi ingat Sibak Booster ni bukan untuk panik, ini adalah common, benda yang biasa berlaku. Sebab Booster ni adalah jus buah biasa. So jus buah macam ni kita minum, macam ni kita minum orange, jus orange, macam ni kita minum apa lagi, jus apple, kita akan pergi toilet kerap. Sebab apa? Ada serat dia kat dalam kan. Okay, itu adalah normal lah. Kalau kita ambil berlebihan, kita bimbang, sebabkan Sibak Booster ni sangat bagus, bimbang dia akan overdose kat badan, tidak. Okay, jadi kita ambil berlebihan dia akan di flush keluar sebab dia masih lagi jus buah yang tinggi serat. So dia pun ada prebiotik kat dalam, menggalakkan kita punya pergerakan usus ataupun pencernaan dalam usus yang baik. Sebab itulah Sibak Booster pun baik untuk kulit. Sebab apa-apa panggil kulit yang baik sebenarnya datang daripada usus yang sihat. Itu je dia punya link dia. Kalau kulit kita bermasalah sebenarnya usus kita ada problem. Okay, so jadi kalau nak kulit cantik di samping kita tengah sesama, okay, boleh. Dan juga macam mana nak ambil SNE Capsule untuk orang dewasa, start 13 tahun sampai dewasa sampai tua, ini cara dia tadi. Okay, SNE Capsule kena ambil minimum dosis, tak boleh kurang daripada tu. Kalau kurang memang kesan dia lambat. So minimum ambil 2 pagi 2 malam. Okay, nak ambil 1 hari sampai 10 biji tak ada masalah. Sebab apa? Kadang gatal tekak. Okay, kadang-kadang perlu untuk dititis ke mata ke kan. Okay, sebab apa? Jangkitan allergic pula kita dapat lepas kita dapat sesama biasa. Okay, so macam-macam keperluan SNE Capsule boleh diamalkan dengan cara sapu, titis, makan. So mana-mana kita rasa boleh kita sapu dan juga titis SNE. Jangan risau selain daripada makan Okay, sebab apa? Bila kita dapat sesama bukan saja sebabkan jangkitan virus, tapi mungkin sebab allergic juga.
Dan kelebihan Sibaton untuk kes sesama dan influenza, jus Sibaton sendiri telah diperakui ada ketersediaan vitamin C yang baik, yang tinggi, yang bersesuaian untuk pengambilan semua peringkat umur. Okay, jadi jangan takut nak ambil jus Sibaton, okay, untuk membantu sesama dan influenza. Okay. Buah dan kulit Sibaton kaya dengan vitamin C dan E. Dan untuk 108 Sibat booster ni kita perah buah kulit dia sekali. Okay, sebab tu bila kita buka Sibat booster, tuang kat cawan boleh nampak ada macam ampayan, macam rupa macam plastik. Okay, tapi bukan, itu adalah kulit dia. Okay, so akan nampak ada macam satu, kita panggil sekeping-sekeping lah kalau anda nampak itu adalah kulit Sibaton. Okay, so dia kaya dengan vitamin C dan vitamin E. Bila kita makan Sibat booster kadang kita rasa macam berlemak, itu adalah vitamin E dia. Okay, rich in vitamin E, tocopherol dan tocotrienols untuk cantik kulit kita. Okay. Dan juga buah Sibaton ada nilai ORAC yang tinggi, iaitu oxygen radical absorption capacity atau antioxidant. So antioxidant tinggi bagus untuk tengah sesama dengan jangkitan influenza, demam ke, sangat bagus. Okay, sebab dia legakan sakit badan kita. So kalau kita ambil Sibat booster, memang of course dah ada antioxidant, okay, dengan arsenic capsule dia, okay, combine dua-dua lagi tinggi antioxidant, jangan risau, lagi tinggi lagi bagus. Okay, so bila makan lagi cepat kesan lega tu. Okay, dan juga kajian dapati pengambilan dos vitamin C yang tinggi. Okay, macam mana kita nak tambah lagi vitamin C, boleh ambil Sibat booster berbanyak, dia takkan overdose. Berbanding anda ambil tablet, okay, anda ambil serbuk vitamin C produk-produk kat luar kan, yang memang ada kombinasi ataupun mungkin tak sesuai dengan orang yang biasa ada masalah buah pinggang. Okay, so ambil Sibat booster je. Sebab apa? Dia senang kita nak minum. Okay, dia bagi vitamin C, kita boleh ambil lebih, tak ada masalah. Kalau berlebihan dia akan flush keluar, kita akan pergi toilet lah, normal. Okay, dan memang kajian cakap ambil lebih, vitamin C akan bantu redakan keadaan. Kalau kita nak start ambil Sibat booster bila dah terkena virus yang kita virus influenza atau sesama tadi. Okay, kalau kita nak cegah, tiap-tiap hari je makan Sibat booster, itu je cara dia. Lagi-lagi kalau kita bukan jenis pencinta sayur dan buah, ataupun memang susah nak jumpa sayur dan buah dekat rumah sendiri, tak ada masa nak makan, bawa je Sibat booster. 1 pack 1 hari, amalan seharian. Okay, kalau jatuh sakit sesama demam, batuk, jangkitan influenza, ambil sehingga 3 pack 1 hari. Nak ambil lebih tak ada masalah. Okay. So ini adalah nilai ORAC dia, iaitu antioksidan Sibaton. Dia adalah lebih tinggi daripada buah-buahan lain. Setengah orang kan bila jatuh sakit kan, ataupun kita melawat orang jatuh sakit kan, kita akan bagi buah anggur. So anggur pun tergolong dalam nilai ORAC yang ataupun antioksidan yang tinggi. Okay, tapi lagi tinggi adalah Sibaton. Iaitu 2 produk yang saya recommend malam ni, 108 Sibat booster dan arsenic capsule. Okey, saya pun dah sampai ke penghujungnya.